Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala asyafil abu al ala mursalin Wa ala alihi wa sahabihi ajma'in Anda bersama dengan saya Ustaz Muhammad Yusof bin Mahmud Dari bahagian Pusat Halal Jabatan Agama Islam Negeri Johor Dalam rancangan Bicara Halal di Radio Anur an Majlis Agama Islam Negeri Johor Cahaya Inspirasimu Para pendengar dan penonton yang dirahmati Allah sekalian Hari ini kita akan sambung Perbincangan kita yang bertajuk Skim produk makanan dan minuman bersama wakil industri. Anda nak tonton siaran yang sebelum ni boleh pergi ke TikTok, Facebook, Instagram dan YouTube Radio Anur. Di sana ada banyak rakaman. Silalah layari dan tonton. Baik, saya nak perkenalkan dua personati undangan bagi rancangan Bicara Halal di Radio Anur. Yang pertama adalah Puan Azriana Akasha. Binti Muhammad Faizal Assalamualaikum Puan Waalaikumsalam Warahmatullahi Beliau merupakan Executive Director di Flavaris M. Srembahat dan juga Ustazah Noazlinda binti Nordin. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam. Beliau bertugas di Unit Perjilan Bahagian Pusat Halal Jabatan Agama Islam Negeri Johor. Baik, kita teruskan dengan soalan kepada Executive Director di Flavaris Malaysia Srembahat. Bagaimana syarikat mengatasi isu berkenaan dengan kos yang bertambah ataupun audit halal ataupun tentang persaingan tempatan apa yang syarikat telah buat sila buat okay. baik pada masa kini memang para usahawan dan pemilik perniagaan tak dapat larilah daripada kos-kos yang semakin meningkat kan yeah. Aa, terutamanya dari segi kos bahan mentah contohnya mm. Okey, so jadi salah satu cara apa yang uh, Flavaris terapkan adalah dengan membuat pengurusan inventory dengan lebih baik mm. Okey apa yang kami amalkan adalah amalkan sistem uh, just in time di mana bahan mentah hanya dibeli apabila diperlukan bukan disimpan dalam uh, bulk quantity ataupun jumlah yang besar yeah. yang menyebabkan kos penyimpanan semakin meningkat yeah. yang menyebabkan uh, kami perlukan ruang yang banyak untuk yeah. simpan barang-barang tersebutlah. Yeah. Jadi praktis ini juga merupakan pengajaran yang saya dapat belajar daripada industri industri F&B yang sebelum-sebelumnya yeah. di mana banyak modal perniagaan yang terlebur disebabkan uh, kos bahan mentah yang tidak terkawal. Okey, okay, yeah. jadi um, untuk mengekalkan uh, premis uh, sentiasa mengikut piawaian halal juga. Yeah. Uh, kami sentiasa memerlukan kos untuk kami dapat menjaga and maintain the procedure juga untuk nak control lah mm. the system. So di Flavaris, kami wujudkan AJK halal mm. bagi memastikan all in good control. Uh, kami mm. juga ada sediakan macam tabung tambahan lah bagi uh, segala keperluan penambahbaikan yang perlu diperbaiki sebagai contoh jika pegawai audit datang audit di kilang meminta kami untuk improve uh, dinding ataupun kawasan laluan di sepanjang kawasan pemprosesan mm. maka kami perlu akurlah dan turuti sebab ianya merupakan kebaikan kepada syarikat kembali mm -hmm. uh, kan jadi bagi persaingan tempatan pula tak dinafikanlah dalam industri halal sendiri banyak yang mula cakna dan uh, semuanya hebat-hebat belaka Jadi apa yang kami sentiasa terapkan adalah Kami sendiri komited terhadap uh, Kelestarian dan keterjaminan uh, makanan Dengan memastikan setiap produk yang kami hasilkan Selamat, berkualiti mematuhi perundangan seperti uh, halal, mesti, hmm. serta piawaian keselamatan yang ketat lah. Hmm. So, selain itu kami juga menjalankan uh, strategic collaboration hmm. dengan pelbagai badan kerajaan swasta termasuk uh, universiti bagi memperkukuhkan inovasi dan standard dalam industri makanan di Flavaris. Hmm. Jadi, saya boleh rumuskan dia pengurusan yang cekap lah eh. Lagi kita belajar daripada pengalaman tadi dari yang kata lebur semua modal-modal tu kan. Eh belajar dari pengalaman, sediakan bajet tambahan, mm -hmm. uh, persaingan dari segi kualiti mm. dan juga kolaborasi yang baik. Lah. Okey, baik. Baik, Ustazah selaku pegawai yang berpengalaman. Sudah dah lebih daripada lima tahun kan dekat bahagian pusat halal ni. Mm. Mem mm. baru lima tahun lah. Memang berpengalaman dah tu. Baik, apa sebenarnya cabaran besar yang Ustazah nampak bila usahawan ni nak mohon sijil halal dekat Johor ni? Para pendengar radio Anur sekalian, okey. So, perkara yang menjadi cabaran besar kepada usahawan yang nak mohon sijil halal di Malaysia ni ataupun kita khususkan kepada Johor. Okey, yang saya nampaklah selalu dekat kaunter tu. Isu dia untuk syarikat yang bumi putera dia okey. Untuk isu pekerja Muslim. Dia okey, pekerja Muslim dia, dia okey. Memang yeah, ada ya? Ya, dia akan jadi isu bila syarikat itu adalah bukan Bumi Putra. Ha, so, pekerja dia banyak yang foreigner lah. Ha, so, kat situ kita kena tengoklah kecukupan yang sepatutnya. Okey, so kita akan tengok syarikat tu dia kategori industri yang mana. Ha, kalau dia adalah mikro, mikro ni dia perlukan pekerja muslim seorang sahaja. Oh. Ah, so dia tak ada isu pun kan. Ah, tapi isunya ah dia mulalah mengadu kan. Saya punya pekerja semua bukan non muslim. Ah, so kita tak boleh nak terima lah kat situ. You kena cari jugalah yang muslim juga. Lagi-lagi ah, syarikat yang mikro yes. Seorang sahaja. Ah, itu pun tertakluk dalam MPPHM lah yeah. kan. Okay. So kalau syarikat yang industri kecil pula. Sama tadi macam Flavaris lah. So syarikat dia adalah industri yang kecil. Dia perlu ada dua orang. So seorang pekerja muslim mm -hmm. yang dekat bahagian pemprosesan. Dan seorang lagi adalah penyedia halal lah. Mm -hmm. Alright. So dua-dua ni memang kena muslim dan warga negara. Mm -hmm. Tak boleh nak lari. <laughs> Kedua sahaja. Okay so itu rasa dah minimum sangatlah tu. MPP HM kita letakkan. Okay so kalau jenis industri yang seterusnya Adalah yang sederhana dan besar So dia up sikit lagi lah Kepada dua orang pekerja muslim Bahagian pemprosesan Okay dengan seorang halal Eksekutif halal uh, Kat situ lah so tiga Lebih tu yang dalam kilang lah kan Yang ini untuk permohonan uh, Bagi dokumentasi Hantar dekat kaunter Dan dalam sistem uh, So dekat situ lah itu satu cerita pasal pekerja muslim. Okey, so yang kedua adalah berkaitan dengan sijil halal. Sijil halal bahan ramuan. Okey, so itu cabaran dia lah. Bukannya uh, dia orang tak faham ke apa. Kadang-kadang dia nak cari benda tu. Bila first time nak mohon, benda ni jaga, jadi isu jugalah. Ha, macam mana saya nak cari sijil bahan mentah kan? Okay, so kalau yang sijil bahan mentah ni Kita akan fokus pada uh, Bahan mentah yang diproses hmm. ha, Contoh yang diproses adalah uh, Apa, gula berperisa ke ada ke gula nah. ha, Berkaramel ke, so itu dia dah diproses nah. Ataupun sirap-sirap, pewarna-pewarna Ah itu benda tu dah diproses. Nak tak nak syarikat kena bagi kita salinan sijil halal lah. Hmm. Lagi-lagi kalau produk yang kritikal contoh ayam sembelihan ke. Okey, so ayam sembelihan dia nampak macam raw biasa je kan. Ala ayam siku <tid> Tidak sebenarnya. Dia adalah salah satu bahan ramuan yang kritikal sebab dia adalah binatang yang perlu disembelih. Ha. So bila disembelih ni nak tak nak Syarikat kena bagi kita salinan sijil halal lah. Hmm. Itu, tak boleh beli dekat kedai, tepi jalan. Kan, tiba-tiba ada apa apa tauliah sembelihan pula ditampal. Ah, tidak lah. Kita tak nak tauliah sembelihan, kita nak sijil halal yang sebenar. Ha, so, itu kat situ lah isu-isunya. Lagi-lagi apa, dia kalau selalu yang first time lah, yang first time si halal bahan, lagi-lagi uh, butter daripada luar negara ke, uh, kan. Itu, itu pun isu jugalah. Syarikat tanya kita pula nak cari kau mana kan. Uh, tapi kena tengoklah dia beli dengan siapa. Uh, so, dia boleh minta dengan orang tu. Dengan syarikat tu. Dengan pembekal tu. Tak ada masalah. Uh, okay. So, dia kena tahulah si jahalal tu yang mana satu dia perlukan. Uh, okay. Yang tak perlu janganlah. Kan Kena tahulah kadang-kadang kan Kita cakap Awak guna ke bahan ni kan Tak guna Habis tu kenapa masukkan <laughs> So dimasukkan juga dalam sistem Tak boleh lah Kalau tak guna tak perlu uh, Even dia nak jadi backup ke apa Pastikan ada sijil halal Kadang-kadang dia orang nak jadi backup saja Bahan ramuan tu tapi sijil halal tak ada. So, bila sijil tak halal tak ada, tak boleh nak masuklah dalam sistem ataupun hak kopi. Okey. So, saya fokus dua lah untuk cabaran yang besar tu. Pekerja Muslim dengan sijil halal bahan mentah. Okay. Dari Di sini saya faham cabaran tu bila Permohonan tu mungkin pertama kali lah eh. Uh -huh. Jadi banyak benda yang mereka tak faham Dari segi bilangan pekerja muslim Penyelia atau eksekutif halal yang sepatutnya Kemudian bahan mentah yang perlu mereka dapatkan Yang mereka sediakan mm. Tapi dengan pengalaman dan juga usaha yang berterusan Pertama baik lah kan ha, Ini mungkin awal-awal sajalah Lepas tu tak jumpalah cabaran-cabaran ha, yang ni Baik Saya nak uh, teruskan dengan Puan Azriana lah Bagaimana syarikat gabungkan inovasi macam-macam teknologi ke rasa ke pemukusan ke dalam produk yang dihasilkan oleh syarikat ni untuk membezakan diri dengan pesaing yang ada. Okey. Okey, uh, di Flavoris kami sentiasa berusaha untuk membawa inovasi uh -huh. dalam produk halal supaya bukan sekadar halal tapi juga moden. <laughs> hmm, berkualiti dan mesra pengguna. Okay, especially di Flavaris ni, kami akan memastikan dulu siapa target market pelanggan kami. Okay, untuk kami dapat menghasilkan formula dan citarasa rasa yang sesuai lah mengikut keperluan semasa. So, barulah founder-founder kami rasa yakin dapat jual produk mereka dengan mudah. So, dari segi teknologi pemprosesan, kami menggunakan automasi dan smart manufacturing supaya setiap produk yang dihasilkan lebih bersih, konsisten dan terjaga formulasi dia lah. So, selain itu untuk pastikan produk tahan lebih lama, Uh, kami gunakan secara semula jadi tanpa bahan pengawet sintetik Kami gunakan teknik contoh macam spray drying Teknik untuk serbuk minuman Jadi pelanggan boleh nikmati produk yang lebih uh, sihat Dan nutrisi yang dapat dikekalkan Okey, dari segi rasa pula kami lebih suka gabungkan elemen tradisional dan moden. Hmm. Uh, macam tadi lah saya cakapkan contohnya uh, kurma haba tu sauda dengan contoh matcha drink, okay. uh, green tea. ke. Hmm. So hmm. dalam produk halal supaya lebih menarik dan sesuai dengan citarasa pengguna hmm. buat masa kini. So dan yang paling penting pembukusan pun kami inovasikan. Okay. So kami gunakan biodegradable sachet dan aluminium pouch supaya Uh, sebab sekarang pelanggan uh, lebih ramai yang aware hmm. uh, dan mereka lebih perhati dengan kelestarian alam. Okay, uh, so jadi kami pun a uh, uh, mengambil inisiatiflah untuk menyediakan bahan-bahan uh, packaging tersebut supaya lebih uh, apa ni eco-friendly. Hmm. Macam contoh. So kami juga sediakan konsep on the go which hmm. is macam stick pack lah. Macam kopi-kopi hmm. kan dalam stick pack. Jadi hmm. senang nak Uh, pengguna nak bawa ke mana-mana hmm. uh, sebab sekarang ni uh, consumer lebih suka sesuatu yang cepat dan mudah hmm. untuk dibawa hmm. ke mana-mana <laughs> uh, macam betul. tu lah betul kan <laughs> uh, betul. Okay. Okay. Jadi saya si nampak gabungan antara moden dan dan tradisional tu mm -hmm. itulah yang memenangi apa tu pasaran lah, eh. Yeah. <laughs> Jadi yang kedua kenal pasti pelanggan lah. Jadi lah flavoris kata banyak pelanggannya datang daripada founder-founder eh. Hmm. Jadi memang kena ikut trend lah. Kata tinggal trend memang larilah ha, semua founder-founder ni. Baik, yang seterusnya ialah apakah langkah proaktif syarikat untuk pastikan kepercayaan pengguna ni, pelanggan yang dah ada ni sentiasa kekal bersama dengan Flavoris, tak lari, tak tergugat di waktu yang lain. Okey, dalam industri makanan halal, hmm. kepercayaan customer tu menjadi keutamaan kami di Flavoris. Hmm. So, jadi kami ambil uh, few step, uh, proactive step, untuk uh, pastikan status halal produk kami sentiasa terjamin. Mm. So jadi uh, first step adalah kami hanya gunakan bahan mentah yang disahkan halal mm. dan bekerjasama dengan pembekal yang ada pensijilan halal yang sah. Okey yeah. jadi setiap bahan yang masuk ke kilang kami mm. uh, melalui tapisan yang ketatlah mm. supaya tak ada unsur yang meragukan. Mm. So secondly dalam proses pengeluaran sendiri kami ikut SOP. Hmm. Uh, halal yang ketat termasuk contoh uh, apa ni pematuhan-pematuhan yang telah ditetapkan standard JAKIM, hmm. mesti KKM, HACCP dan ISO. Hmm. So ini termasuk kebersihan dan pengendalian bahan dan hmm. cara penyimpanan bahan supaya tak ada risiko pencemaran silang sebab hmm. kita mengendalikan makanan kan consumer hmm. direct consume jadi kita nak um, apa ni halang benda-benda tu supaya terjadi. Jadi yang ketiga adalah kami juga pastikan pensijilan halal kami sentiasa diperbaharui dan dikemaskini mengikut hmm. uh, peraturan-peraturan terkini lah. Bukan setakat ada sijil tapi kami juga ada buat audit dalaman hmm. uh, bersama dengan AJK halal kami secara berkala untuk pastikan setiap proses yang uh, di terjadi di Flavari sentiasa mengikut garis panduan halal yang ditetapkan hmm. dan yang paling penting sebenarnya uh, kami juga beraktif uh, berkolaborasi dengan badan-badan kerajaan hmm. universiti serta pakar industri untuk teruskan standard halal kami sebab bagi kami halal bukan sekadar logo ataupun sijil ataupun orang kata mandat lah <laughs> tapi sebenarnya satu tanggungjawab besar kan Betul. untuk pastikan pengguna sentiasa yakin hmm. uh, selamat dengan produk yang mereka gunakan setiap hari sebab makanan kan digunakan setiap hari kan yeah. okey uh, jadi pada saya halal itu pasti tapi toyib tu ke, uh, keutamaan kami oh. uh, jadi konsep halal sebenarnya bukan hanya tentang pematuhan syariah uh -huh. tapi juga memastikan setiap bahan yang kami gunakan uh, berkualiti tinggi Bebas daripada bahan-bahan berbahaya dan diproses dengan cara yang bersih dan selamat Sebab tu pelanggan kami whether Muslim or non-Muslim memilih Flavaris Sebab mereka mahukan produk yang bukan sahaja halal dari segi hukum Tapi juga baik untuk kesihatan dan kehidupan seharian mereka lah baik. Jadi jelas lah banyaklah langkah-langkah yang Flavaris telah buat untuk jaga halalan Toyiba tu sendiri Halal boleh makan, boleh pakai, boleh minum. Toyiba ni kualiti yang baik, yang bagus, yang sihat yang Semua itulah. Ini soalan terakhir lah kepada puan Aziana. Adakah syarikat ni ada kerjasama dengan mana-mana pihak berkuasa yang lain? Jakim, Jatuh Agama ataupun pihak uh, swasta ke untuk tingkatkan lagi penghasilan ke atau kualiti produk. Silakan. Okey, okey je. Yeah. Memang aa, sangat penting untuk <coughs> kami membuat kerjasama dengan aa, pihak berkuasa halal terutamanya mm -hmm. supaya kredibiliti produk-produk kami sentiasa terjamin. Mm -hmm. Jadi kami bukan sekadar ikut standard halal tapi mm -hmm. juga aktif berkomunikasi dan berkolaborasi dengan aa, JAINCH okay. uh, serta badan-badan uh, halal antarabangsa untuk memastikan uh, pematuhan kami sentiasa terkini dan diiktiraf di peringkat global mm. sebab kami juga ada ekspor produk ke Shenzhen, ke China mm. ke Sri Lanka dan sebagainya. Mm. Jadi sebagai contoh kami melalui proses audit berkala dengan uh, JAKIM mm. uh, untuk pastikan aspek pemprosesan dan bahan mentah memenuhi piawaian halal. Hmm. Selain itu kami juga menghadiri uh, sesi latihan dan seminar halal yang uh, diadakan hmm. oleh badan kerajaan hmm. untuk kami terus memahami perubahan regulasi dan keperluan pasaran halal antarabangsa hmm. sebab uh, ada kadang-kadang dia akan bertukar kan hmm. mengikut apa uh, ni Uh, update terkini, hmm. uh, jadi kami sentiasa kena ikutlah sesi latihan tersebut so, uh, mengikut rekod kami almost 2 uh, bulan sekali juga, pegawai hmm. akan datang audit oh. bagi setiap oh. permohonan yang kami submit, jadi dari situ juga kami sentiasa mendapat info terkini lah apa-apa hmm. penambah pembaikan yang perlu kami uh, hmm. dapatkan direct from peng pegawai pengurusan halal sendiri, setakat hmm. tak ada air kembucar kan tak ada? Tak ada kan? Jangan ada. Oh. <laughs> okay. Itu masih dalam. Anda lah. ni lagi lah. Yeah. Okey. Okay, sebenarnya kan kat sini, ha. saya amat tertarik dengan baru-baru uh, ni uh, pembukaan Paris Baguette. Yeah. Di oh, Johor, ya. Di yeah. Johor. Agak menarik perhatian kami sebab uh, ianya menunjukkan bagaimana jenama antarabangsa mula melihat Johor sebagai uh, hub makanan halal. Hmm. So, mereka pilih Johor sebab lokasi yang strategik berdekatan dengan Singapura dan yang paling amazing adalah reputasi Malaysia sebagai negara yang mempunyai standard halal yang diiktiraf dunia hmm. melalui JAKIM. Hmm. Jadi, bila kita ambil pengajaran kat sini bahawa sebenarnya uh, dunia ni memandang tinggi standard halal hmm. JAKIM. Jadi, kenapa kita tak ambil peluang tu? Ya. Yeah. Kan? Okay. Uh, so, kita pun sebenarnya boleh ambil peluang tu untuk menaikkan credibility. Haa, uh, produk syarikat kita. Jadi, kami melihat dekat sini sebagai satu peluang yang lebih agresif lah. Mm -hmm. Macam mana kami nak memasakkan produk-produk halal kami mm haa, -hmm. uh, especially ke luar negara. Mm haa, -hmm. uh, sebab dunia kot, kan? Ya, no. ya la, lagi untung <laughs> kat luar tu. Masa, orang nak betul. Banyak tempat lagi boleh jual. Kan? Special yeah. pula dia Bumi Potra. Haa. Ha. <laughs> kena terus. betul-betul. Okay. Baik, saya nampak penting lah eh. Kerjasama tu penting antara pihak agensi, pihak syarikat. Jadi kita saling melengkapi. Masing-masing ada peranan yang boleh dimainkan. Dan kita nampak macam biasa je kan. Tapi bila rupanya kat luar negara sangat menghargai eh. Halal yang kita sedang usahakan, yang sedang kita jagakan ni. Mm -hmm. Maka mudah-mudahan berterusan lah berkembang uh, syarikat, industri mm -hmm. dan juga uh, apa agensi khususnya bagi usaha halal akan sentiasa menyokong lah. Hmm. Baik, tuan-tuan perempuan mati Allah sekalian, kita dah sampai di penghujung rancangan. Banyak sangat perkara yang telah kita kupas, kita ulas dan kita telah bincang. Maka pastinya yang mencari yang halal tu adalah yang satu perkara yang fardu lah. Dan sangat penting, jangan diabaikan. Maka yang kita harapkan adalah reda daripada Allah SWT dunia dan akhirat. Kita berjumpa lagi pada hari yang akan datang. Sekian sahaja daripada kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.